Okay, hai. Sekarang kita tengah menjalankan identification process, iaitu kita kita akan ambil ukuran untuk mencari dia punya species. Okay. Sekarang kita nak tengok dia punya mulut dia. Okay, boleh tolong buka mulut dia? Kita nak tengok besar tak mulut dia. Kita nak buka. Tak apa. Oh, itu dia. Kejap. Luas ya. Tengok tu. Okey. Tu. Okey. Macam mulut ni besar Dia makan apa ni, Chicken? Dia ni nocturnal. So, dia makan insect. Lepas tu spider. Ular.